Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kepada semua likers ataupun followers Kembar Umrah JDT di Facebook. Jadi Alhamdulillah, hari ini seperti yang dijanjikan, saya Muhammad Firdaus Salim dan juga Mudirah Kembar Umrah JDT Puan Musyahmadi live hari ini yang dijanjikan pukul 2 petang di Facebook Kembar Umrah JDT. Kita nak bagi tips. Ini antara tips-tips yang paling orang cakap hardcore lah. Antara asas. Kami bukannya nak mengajarkan kita membanding-bandingkan, tetapi kami nak ajarkan tuan-tuan dan perempuan apakah struktur satu pakej umrah tu. Ada dua benda yang main peranan yang besar, iaitu cerita hari ini tentang kapal terbang dan juga tentang hotel. Jadi sesiapa yang baru live tu, saya minta tolong komen. Boleh dengar tak suara saya dengan jelas? Dan juga macam biasa, komen jelas daripada mana? Jelas daripada daerah Johor Bahru. Dan sebelum tu kita berada di jauh ni, bukan jauh sangat lah, dekat Syah Alam saja, pasal kami ada kelas marketing hari ni. Jadi sementara waktu rehat tu kami buat live. Dan juga Puan Musyah, silakan, ada benda-benda nak disampaikan tadi. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Boleh dengar tak? Cuba boleh komen. Dengar tak? Suara saya ni. Okey kalau ada tak apa-apa dengar ke apa, boleh komen nanti kami cuba perbaiki di sini. Okay, hari ni sebenarnya kami nak kongsikan tentang tips apa yang kita nak tengok bila kita nak daftar pakej umrah. Sebenarnya dalam harga pakej umrah ni yang memainkan peranan yang besar, yang menyumbang kos yang agak tinggi dalam satu pakej umrah tu adalah dia punya kapal terbang, kapal terbang dan juga hotel. Okey. Jadi kadang-kadang ada menurut pengalaman kami lah yang dah biasa dengan apa pertanyaan-pertanyaan jemaah, ada jemaah dia tak kisah kapal terbang apa pun, tak kisah terbang murah ke, kapal terbang biasa ke, janji sampai. Janji sampai. Hotel mana pun dia tak kisah. Janji benda tu kena dengan bajet dia sampai. Okey. Ada pula lagi satu kategori yang nak mendaftar pakej umrah ni, dia akan tanya dengan teliti, hotel apa, kapal terbang apa, transit kat mana, seat besar mana, macam-macam pertanyaan. Hotel kat mana, jadi jarak tu ada sebelum orang tanya jarak berapa sentimeter jarak dari seat depan ke belakang. Tu pun ada soalan. Ada macam-macam soalan yang kami terima. Jadi daripada pengamatan kami lah, daripada observation kami tentang pengalaman kami mengendalikan pakej umrah ni, kami macam teruja sangat-sangat nak kongsi tips hari ini. Apa sebenarnya yang jemaah-jemaah yang berhajat nak pergi umrah ni sebenarnya nak tengok yang mana satu. Kalau kapal terbang tu nak tanya yang mana, kalau hotel tu nak tanya apa yang penting. Sebab benda-benda ni bukannya apa pun, cumanya nak sesuaikan dengan diri kita ni. Sebab kita ni nak pergi beribadah kan. So jadi kita membuat persediaan yang rapi. Contohnya kadang-kadang kita bawa mak kita sakit, so kita kena consider beberapa perkara sebelum kita nak pilih package tu. Dan kadang-kadang kita bawa anak-anak, so ada banyak benda yang kita kena tengokkan. Kita masih kuat berjalan, kita tak kisah ke apa. Jadi benda-benda tu menentukan kriteria-kriteria yang kita nak tengok. Betul. Ni dan juga selain daripada tu, ianya kadang-kadang berbeza mengikut travel. Beza-beza kan? Beza-beza, dia tak sama. Ikut travel ni lain. Jadi kita tak boleh nak buat satu conclusion yang semua pakej umrah tu sama kadang-kadang. Memang adalah yang sama, tapi ada juga perbezaan. Jadi mungkin Mudir nak cerita pasal flight. Betul. InsyaAllah saya nak share sikit pasal penerbangan ataupun flight. Tapi sebelum kita gerak jauh, sebelum kita tengok macam kami di Kembar Umrah JDT, hierarkinya mula-mula kena tengok pembimbing dulu. Yang lain-lain mungkin tengok flight dan sebagainya, tapi tak apa, itu nanti boleh gabungkan. Nanti ada siri-siri lain cerita pasal pembimbing pula. Jadi kali ni nak cerita tentang flight dengan penginapan. Dan sebelum di atas semua sekali tadi adalah paling penting, saya selalu ulang-ulang, tolong cek lesen di Kementerian Pelancongan dulu. Itu yang paling penting. Sebab apa nanti apa-apa saja yang berlaku tak cover insurans. Itu yang soal-soal yang ni lah yang kita boleh nampak Tapi kadang-kadang masalah-masalah lain nanti nak ke tribunal pengguna, tak ada siapa protect dan sebagainya, dah sudah undang-undang. Jadi paling penting kena check dulu lesen outbound di Kementerian Pelancongan, dan juga ada sekarang diasingkan lebih kurang 400 lebih syarikat yang ada lesen outbound dah dapat lesen khas umrah. Jadi boleh cek saja di website kementerian, pastikan ada lesen khas umrah. Kalau dia cakap cik, nanti cik punya kapal terbang ni dia landing depan rumah cik, depan rumah, dia ambil depan rumah, hantar balik depan rumah, tak kisahlah itu. Tapi yang paling penting tengok dulu ada lesen ke tak. Jadi bila kita cerita tentang penerbangan ni, kebiasaannya penerbangan umrah ni dia gunakan dua jenis penerbangan, iaitu paling popular adalah charter, satu lagi schedule ataupun jadual. Kalau charter ni biasanya semua penumpang itu adalah penumpang pemegang visa umrah. Tak campur-campur dengan penumpang yang melancong ataupun balik ke kampung halaman di Jeddah ataupun Madinah. Itu satu. Dan juga yang keduanya, biasanya charter ni kita kadang-kadang ada juga company-company besar dia saja satu kapal terbang tu. Ada yang berkongsi. Jadi macam kami cenderung, ada juga kami gunakan berjadual. Dua-dua okey, asalkan terbang sampai. Itu yang paling penting, sebab nak tengok yang lesen tu dulu. Jadi bila penerbangan charter ni, satu yang saya suka sebab semuanya, kalau kita katalah kita masuk Jeddah, maka semuanya akan pakai ihram. Dan juga kebiasaannya kalau kita tengok baik Malaysia Airlines ke ataupun Asia sendiri, X yang ni memang dia orang akan pakai pakaian yang bersopan lah. Tengok masa tu lah nak tengok mas pakai tudung dan pakai pakaian sopan. Dan juga kebiasaannya kami dengan MH ni, kami suka bila air stewardess ataupun steward tu adalah orang yang dah biasa dilatih masa musim haji, penerbangan haji. Jadi mereka tahu kendalikan keperluan pakcik-pakcik dan makcik-makcik di atas kapal terbang. Tak suka marah-marah. Jadi alhamdulillah benda-benda tu yang bagi kami consider. Jadi tuan-tuan dan perempuan pun boleh juga consider sebab dia menambah nilai pada package tuan-tuan dan perempuan. Itu jenis. Yang kedua adalah sektor. Sektor ni kita boleh tengok, biasalah kadang tulis kita tak faham, dia tulis jet mat apa benda jet mat ni. Jet tu Jeddah, Kul tu Kuala Lumpur, code name airport lah, mat tu Madinah. Jadi kebiasaannya penerbangan yang biasa sektornya Kul, jet Kul. Kuala Lumpur Jeddah, sampai ke Jeddah ada kemungkinan dia buat umrah terus ataupun dia pergi Madinah dulu. Maknanya ada pertambahan masa dalam bas 6 jam lebih kurang. Ataupun dia panggil Cool Mat Cool, Kuala Lumpur Madinah, balik pun Madinah Kuala Lumpur. Itu yang pertama. Yang kedua, Cool Jet Mat Cool, bermaksud dia masuk Jeddah balik Madinah, bermakna dia jimat sikit masa perjalanan atas darat. Dan juga satu lagi Cool Mat Jet Cool, yang itu masuk Madinah dulu, nanti balik di Jeddah, bermakna umrahnya di belakang. Kalau Cool Jet Mat Cool, umrahnya di depan. Dalam kapal terbang dah pakai pakaian ihram. Jadi yang tu nanti lebih lanjut boleh datang kursus go umrah lah. Macam Sabtu ni ada kursus go umrah dekat Kota Tinggi, Masjid Bandar Kota Tinggi, boleh. Yang itu kita akan cerita lebih lanjut tentang sektor. Dan juga kebiasaannya penerbangan charter khas ni dia tak ada transit. Jadi lebih mudah, biasanya perjalanan lebih kurang 9 jam tanpa henti ke Jeddah ataupun airport Madinah. Dan kalau yang bertransit pun kebiasaannya adalah penerbangan berjadual. Bukan kata jadual tak bagus, kami pun pernah pakai, tak ada masalah. Tapi biasanya kalau kami ambil penerbangan berjadual, kami pastikan dia adalah direct flight. Macam kalau Saudi Air, dia penerbangan berjadual tapi direct flight. Jadi kalau Malaysia Airlines pun ada yang direct flight. Tapi kalau pilih syarikat yang ada penerbangan berjadual dan tetapi ada transit pun tak ada masalah. Yang penting tuan-tuan kena tahu daripada Malaysia flight macam mana. Jadi kita boleh buat persediaan. Kalau berjadualnya transitnya 6 jam dan sebagainya, jadi kita boleh tahu apa kita nak buat, mata wang apa yang kita nak sediakan. Kalau transit sekejap nak beli makanan dekat sana, dan juga keperluan kalau kita bawa mak ayah, apa keperluan bila mana landing nanti transit, masa tu kena ganti pampers dan sebagainya. Maka itu semua keputusan tu perlu tahu sektor apa kita pilih. jenis apa kita pilih. Jadi jelasnya. Jadi terima kasih yang menonton. Banyak dah komen-komen kat situ. Pulai jelas, Sri Alam jelas, Pasir Gudang dan sebagainya. Terima kasih banyak. Jadi saya amat minta tolong, kalau yang tonton rakaman ni, tolong sharekan laju-laju pada semua kawan-kawan yang bercadang nak pergi umrah. Sebab ni tak ada bias tau, saya beritahu je ilmu ni, macam mana nak pilih flight dengan nak pilih hotel. Baik, seterusnya jenis tempat duduk. Kalau kapal terbang besar sikit macam A380, ataupun kalau Saudi Airlines biasa pakai dreamliner lah. Jadi ada beberapa jenis tempat duduk. Dia ada ekonomi, super ekonomi. Kalau A380 tu ada ekonomi lain, super ekonomi lain, first class lain, business class lain. Paling tinggi first class lah, yang besar tu. Business class yang biasa kami tempatkan para musyrif kami untuk pergi. Jadi kena tahu dia akan ada bayaran tambahan. Tetapi kalau penerbangan berjadual, bayaran tambahannya lebih sikit daripada penerbangan charter untuk upgrade seat. Dan tidak mestinya ada sepanjang masa. First come first serve. Siapa cepat dia dapat. Seat dia limited. Dia semua lebih kurang dari 1/3 dalam kapal terbang. Jadi juga jenis tempat duduk, adakah infotainment system? Ini pun saya nak tegur juga, kalau boleh lah, tak payahlah kita tengok cerita yang bukan-bukan dekat dalam tu. Jadi bagi penerbangan jenis taman murah biasanya tak ada. Saya naik Asia pun, kalau saya test Asia ke Jeddah, walaupun seat premium seat tu yang macam business class tu, dia tetap tak ada infotainment. Rasanya tu lebih bagus. Lebih mendapati. Kalau ada pun sebenarnya kalau kita buka dalam infotainment Saudi Air ke dekat Malaysia Airlines ke, ada tahu bacaan-bacaan Al-Quran, info-info tentang Mekah, Madinah sebagainya. Jadi boleh tonton tu, tak ada masalah. Jadi itu antara benda-benda yang kita boleh consider, adakah kita perlu atau tak. Dan juga jenis makan. Makan juga, kalau business class, kalau untuk penerbangan berjadual, sebab dia mahal, maka makan dia pun special, layanan pun special. Tapi kalau business class bagi penerbangan charter, maka makan dia layanan sama saja, cuma tempat duduk saja lain. Itu sebab dia punya tu murah sikit. Kadang-kadang tak sampai RM2,000 nak upgrade seat. Jadi itu antara tips-tips tentang tempat duduk. Dan juga nak kenal pasti kapal terbang ni taman murah ke kapal terbang tambang biasa. Kita boleh tengok tempat berlepas tu, mudahlah. Kalau kita tengok daripada KLIA2, sudah pasti dia adalah penerbangan tambang murah. Kalau daripada KLIA berlepasnya, sudah pasti adalah penerbangan tambang biasa. Contohnya Asia di KLIA2, dan ada beberapa lagi macam Flynas dan sebagainya. Yang itu adalah jenis tambang murah. Jadi yang mana dia sebenarnya bukan mana-mana. Ni soal saya bagi tips ni, nanti senang nak pilih, nak tahu kenapa package ni 5,009, kenapa package ni 6,009, kenapa package ni 7,009, kenapa package ni 15,900. Ada tau, ada. Kami juga ada uruskan package VIP sehingga, kalau Ramadan tu kita pernah uruskan sehingga 20,000 satu kepala. Tapi sebab keperluannya berbeza-beza. Dan juga insyaAllah saya dengan rakan-rakan pengusaha murah dekat luar-luar tu sama saja. Dia soal macam mana kita nak gabungkan A, B, jadi dapatlah satu package. Jadi yang pengguna ni, macam tuan-tuan dan perempuan yang menonton ni, perlu ada ilmu nak baca macam mana kita nak baca package, supaya kita tidak salah faham dan kita tahu kita dapat antara yang terbaik dan mengikut keperluan kita. Dan tadi saya juga suka nak sebut bahawa semua penerbangan ni mereka ada SOP ataupun prosedur khas mereka kalau terkandas. Saya nak sebut soal terkandas ni bukan soal penipuan saja. Kadang-kadang macam biasa, kalau kita bukan ke Mekah pun memang ada flight delay ataupun sebabkan airport tutup dan sebagainya, maka pihak airline akan bertanggungjawab. Mereka akan mengambil alih urusan di airport, penginapan dan sebagainya. Jadi itu adalah perkara biasa yang luar bidang kawalan pihak travel. Tetapi kalau kita tengok ni delay ni, satu pegawai airport pun tak ada, tiba-tiba pegawai travel pun tak dapat dihubungi, maka itu kita sudah mula risau. Sebab tu saya amat nasihatkan daripada mula sekali, tolong cek lesen dulu sebelum nak cek benda lain. Jadi saya serah balik pada Mudirah. Dah puas panjang kot saya cakap ni. Jadi mungkin Puan Mudirah nak sentuh sikit tentang hotel. Silakan. Okey, sekarang ni saya nak sentuh pasal hotel pula ya. Okey, kalau dari segi hotel pula, tips dia macam mana kita nak macam mana kita nak tahu tips untuk kita nak tahu package umrah tu hotel mana, kita kena tanyalah sebab kadang-kadang tak semua dekat dalam iklan tu diletakkan dengan secara detail. Jadi untuk tahu lebih lanjut tu kita kena call diorang dan kita pastikan ya. Okey, untuk hotel pula, mula-mula kita kena tahu dulu susunan bilik dia macam mana. Okey, satu bilik ni berempat ke, satu bilik ni berlima ke, berenam ke, bertujuh ke, okey. Jadi dan kalau bilik berdua kena tambah berapa, bilik bertiga tak tambah berapa. Yang itu semua mengikut travel masing-masing Itu diorang setiap syarikat tu berbeza-beza dan dia tengok hotel juga. Jadi kadang-kadang kita satu family kita nak pergi, kita nak duduk sebilik, kena jelaskan betul-betul, saya nak duduk sebilik boleh ke, kena tanya. Sebab kebiasaannya kami akan asingkan lelaki dan perempuan. Itu normal So dengan harga yang dipaparkan tu biasanya itu adalah harga standard untuk bilik berlima atau berenam ikut dia punya package. Jadi kalau kita nak duduk satu family, kita kena beritahu, boleh ke kita duduk satu family? Terutamanya kalau yang bawa mak, nak uruskan mak, nak uruskan ayah, atuk ke, atau bawa anak-anak, nak uruskan anak-anak. Jadi kalau dah terpisah-terpisah tu agak menyulitkan keadaan kita kat sana. Jadi lebih baik kita clarify awal-awal di sini, kita nak duduk sebilik boleh ke tidak, tanya dulu betul-betul. Jadi saya sikitlah masuk sikit bab bilik tu. Sebenarnya antara ibadah yang paling afdal kat sana kalau kita bawa mak bapak adalah menjaga mak bapak sebenarnya. Gandaannya tetap dapat 100,000 insya-Allah. Jadi kalau boleh benda-benda ni boleh consider awal lah tentang bilik dan sebagainya. Dan lagi satu nak beritahu juga kadang-kadang ada juga jemaah yang tanya boleh tak saya nak dapat bilik sebelah-sebelah. Itu sebenarnya agak sukar bagi semua pihak travel untuk mengadakan bilik tu sebelah-sebelah. Sebab kadang-kadang bila kita sampai di sana baru kita tahu bilik tu, hotel bagi kita bilik yang bilik mana yang kita dapat. Dia panggil best effort basis. Macam mana line telefon lah kata penyedia warna biru, penyedia warna hijau, penyedia warna kuning, dia punya line 20 MB per second. Tapi kalau kita baca kontraknya tulis kecil-kecil on best effort basis. Kadang-kadang kita sukat dekat sini laju, kat sini tak laju. Jadi sama macam bilik, biasanya travel akan cuba usahakan, betul tak? Ya, biasanya tapi kita tak, kadang-kadang kita tak pasti juga bilik yang sebelah-sebelah ni dengan sebelah-sebelah 12 ni sebelah-sebelah ke tak. Kadang-kadang hotel tower lain. Kadang-kadang tower lain, kadang-kadang dia lain wing so benda-benda macam tu yang apa yang biasanya di kalau Kembar Umrah JDT kami cuma bantu untuk dapat satu floor. Sekurang-kurangnya satu floor lah. Itu kalau dapat. Kalau kadang-kadang dia bilik berdua dengan bilik berempat, nak kita nak satukan floor tu, kita nak pastikan yang bilik berdua dengan bilik berempat ada di floor tu. Itu kami punya usaha lah insya-Allah. Tapi yang penting benda-benda macam tu semua kita kena clarify, kita jelaskan di masa kita buat pendaftaran tu. Kita tips yang pertama lah tentang susunan bilik. Bilik apa tadi kita kena tahu. Dan biasanya kalau kita di Mekah bilik berlima, di Madinah pun sama. Kalau di Mekah bilik berdua, di Madinah pun sama bilik berdua insya-Allah. Tapi kalau dapat free upgrade tu, kadang-kadang boleh jadi yang bilik berlima tu tiba-tiba dapat free upgrade bilik berdua dan sebagainya. Yang itu rezeki lah, kadang-kadang sebab biliknya tak ada. Jadi nasib lah kalau dapat tu, syukur je lah dapat free upgrade. Kadang-kadang dapat duduk bilik berdua tapi katanya ada 5. Sebab tu mungkin kadang-kadang pihak hotel tak dapat nak menyediakan, dia kekurangan bilik berdua, dia bagi je. So dia bagi je, itu kira ekstra lah. Rezeki tuan-tuan dan perempuan dekat Tanah Haram lah. So faktor yang kedua adalah dari segi jarak. Ini memang sangat-sangat kata orang tu jadi satu isu jugalah. Jarak nak ke masjid. Mula-mula saya nak bagi tahu dulu bahawa jarak yang kita letak di dalam flyers kita semua itu adalah jarak dari hotel ke dataran masjid bukan sampai dalam tempat kita semayang tu, bukan sampai Kaabah. Satu bukan sampai Kaabah, satu lagi kalau kat Masjid Nabawi bukan sampai tempat tu, dia sampai gate yang besar, sampai pintulah sebenarnya tu masuk. Pintu masuk masjid. Jadi jarak ni amat main peranan. Kalau kita nak bawa kalau kita ni kuat, bujang, solo, tak ada masalah. Kita boleh consider jarak yang 230 meter, 300 meter tu insya-Allah. Baik, iklan sikit. Muhammad Ramli daripada Melaka ni, MNTC Melaka dengar. Terima kasih kerana mendengar Melaka. Dan juga Norin Aisyah, alhamdulillah dia cakap pergi dengan KJT members. Terima kasih banyak Norin kerana guna perkhidmatan kita. Okey, dan jarak hotel ni pula dia memainkan peranan dari segi kita ni nak bawa siapa ni, nak tolong siapa sebenarnya. Contoh, tadi cerita pasal 230 meter kan. Yeah. Okey, untuk orang Johor lah terutamanya. Yang lain saya susah sikit nak beri panduan. Kalau orang Johor, siapa yang pernah pergi Plaza Angsana? Boleh komen tak? Siapa yang pernah pergi Plaza Angsana, tempat office kita tu, office KJDT dekat Plaza Angsana. Okey. Jadi jarak antara hujung dengan hujung Angsana tu lebih kurang yang kita minta pengurusan bangunan ukur adalah 230 meter. 50 kan? 250 meter. Hujung Angsana sampai hujung Angsana. Kalau berjalan dari hujung tu apa gratis eh? Dia kalau tingkat kita kalau sentuh tingkat 5 lah daripada bowling lah. Daripada bowling sampai hujung sana hot market tu itu adalah 250 meter Jadi kalau lepas ni Puan Musyah cakap 80 ke 60 50 500 1 kilo, kita boleh bayangkan 1 kilo 4 kali yang sana, kalau 500 2 kali yang sana. Jadi kita boleh bayangkan dalam kepala sambil-sambil tu. Silakan Puan Musyah. Okey. Jadi maknanya jarak dia lebih kurang macam tu. Jadi kalau kita nak jarak yang biasanya paling hampir lah sebenarnya kalau di Masjidil Haram tu jaraknya 50 meter lah. Ada juga orang tulis 30. Itu lebih kurang lah, kita ambil 50 meter lah. Itu di Clock Tower semua tu lah. Itu adalah maknanya keluar hotel je nampak Masjidil Haram. Tapi apa pun nak hotel yang jauh ke yang dekat ke, tepuk dada tanya selera sebab ini adalah soal kemampuan, soal kita nak bawa siapa, ada rezeki lebih ke macam mana, kekuatan kita macam mana. Dia bukan jadi satu benda yang wajib. Yelah, betul. Macam spek kereta lah, kita beli kereta kan. Mula-mula yang ni spek A, spek B, dia panggil advance tebal lah apa tu. Adalah dia punya sporing besar, dia punya skirting, maka ada bayaran tambahan dekat situ. Okey. So itu tentang jarak lah boleh ambil tahu. Tapi kalau di Madinah pula jarak hotelnya antara 150 dengan 80 meter 50 meter lah. Dia ada hotel-hotel yang betul-betul berdepan dengan gate dia. Kadang dia ada blok yang kedua atau blok yang ketiga. Okey, kita sebenarnya hotel macam mana? Bagi gambaran dia orang. Kalau kita di blok yang kedua 60 meter saja kan? 80 meter lah. 60 80. Ke gate Jadi kalau di Mekah kita punya dua-dua hashtag kita dua-dua sebelah masjid. Iaitu satu di Anjung sebelah pintu 70 50 meter ke dataran masjid. Yang satu lagi Safwar Tower. Ini popular lah Safwar Tower ni. Yang ada restoran disaji atas tu Felda tu. Tu 50 meter ke masjid. Turun je nampak dah pintu satu. Okey. So benda yang ketiga pula kita nak kena tahu juga masuk pintu mana Okey, jadi kalau macam kami di Kembar Umrah JDT biasanya bila kita sampai aja di Madinah kita akan buat pengenalan dulu. Okey, kita akan ajar jemaah macam mana daripada hotel nak pergi ke masjid, nak macam mana nak patah balik, ingat gate pintu berapa. Itu adalah perkara pertama yang kita akan ajar sebelum benda-benda yang lain. Tanda pengenalan masjid tu. Okey, perempuan ikut sini mesti ingat nak masuk pintu 15, nak keluar cari balik pintu 15. Kalau keluar masjid tak jumpa pintu 15, maknanya kita salah pintu Okey. Okey, Haji Zailah cakap lagi jauh jarak dari masjid lagi banyak dapat pahala bab lebih berjalan kan. Okey, kita nak sebut tentang kelebihan pahala. Dekat sana semua kerja-kerja amal soleh, semua sebagian ulama kata semua digandakan 100,000 di Tanah Haram Mekah. Jadi tentang hotel tu terpulang. Soal ibadah ni dia soal subjektif. Kalau kita berniat nak duduk jauh dengan nak dapatkan pahala banyak, maka itulah haba yang tuan-tuan dan puan-puan dapat. Dan juga boleh jadi duduk dekat payah ke masjid, boleh jadi duduk jauh lagi pun payah ke masjid. Jadi ia soal subjektif. Jadi duduk dekat atau jauh tu saya cakap dekat sini apa yang tuan-tuan dan puan-puan pentingkan, dapatkan ilmu ni untuk rancang ibadah. Itu yang penting. Kalau dirancangnya duduk jauh dan dapat pahala banyak, maka itulah pahala yang dapat insya-Allah. Kalau dirancang duduk dekat sebab nak mudah ulang-alik. Kalau macam contoh saya bagi suami isteri dan sebagainya yang tersegilir jaga anak kecil maka diniatkan duduk dekat ataupun dia buat mak bapak, maka diniatkan duduk dekat, makin keraplah dia kurang dia di hotel, kerapnya di itikaf di masjid, maka itu juga yang dapat. Jadi ia soal memilih ibadah, maka insya-Allah benda-benda tu akan dibimbing oleh para musyrik kita memberikan panduan-panduan ibadah. Jadi silakan. Okey. Jadi kalau kita masuk pintu mana tadi Okay, jadi kita kena ingat kita nak masuk pintu mana, dan yang itu perkara utama yang kita akan ajar. Itu pun boleh tanya. Kalau kita tanya di Mekah, di Masjidil Haram, kita pun akan tunjukkan okey apa kita punya landmark. Sampai di dataran masjid je, okey landmark kita keluar mesti pintu ni. Kalau tak nampak pintu ni, lebih mudah mencari pintu masuk ni di dalam masjid. Maknanya kita masuk ke dalam dulu, kita cari, daripada kita keluar pintu dan kita pusing keliling tu, lebih susah kita nak cari pintu kita tadi tu. Baik, Haji Rubiah Manoh cakap alhamdulillah pergi dengan KJT memang terbaik. Semoga bertambah maju KJT. Terima kasih, amin ya rabbal alamin. Dan juga Nur Khairunisa, saya ni kalau bawa anak-anak mana yang bagus? Kalau bawa anak-anak ni tengok anak-anak umurnya berapa. Ada bawa stroller ke tidak. Kalau anak-anaknya macam dah besar-besar, sekolah menengah tu rasanya dah tak ada, boleh ambil apa-apa jarak, boleh jarak insya-Allah lah. Tapi kalau bawa anak kecil, baby tu lebih dekat tu, lebih kami daripada kamilah lebih mudah nak uruslah sebenarnya. Jadi terpulang mana-mana. Okey, untuk tips yang keempat, kita kena tahu juga nama hotel. Kadang-kadang saya pernah jumpa jemaah, bila kita tanya, entahlah hotel mana tak. Padahal kita dah beritahu, tapi kadang-kadang dia tak berapa nak ingat. Jadi ni pun kadang-kadang masalah juga ya. Kalau jadi, boleh tahu nama hotel tu penting. Tahu nama hotel tu penting. Jadi boleh consider. Ada benda-benda, saya nak beritahu, ada benda-benda di pada kadar 80 meter di Mekah tu, beza package hampir 1,000. Sebab bintang hotelnya lain. Ada yang 2 bintang, 3 bintang, ada yang apa ni 4 bintang. Dan sekarang teknologi sekarang, bila kita nak check hotel, kita boleh Google ataupun kita boleh buka dekat Trip Advisor. Saya ni beritahu, benda ni kalau kita nak pergi jalan pergi KL, kita tengok hotel macam. Tapi bila Mekah jarang orang buat. Jadi boleh buka Trip Advisor. Antaranya kalau Anjung, salah satu hotel yang kami ingin nak, dia dapat award daripada Trip Advisor antara hotel yang terbaik dekat Mekah. Jadi benda-benda tu boleh ni. Kalau yang anak-anak dengar, tolong googlekan mak ayah. Semua ni pastikan bila kita buka brosur tu, jangan kita tengok 100 meter setaraf. Tak nak. Sekarang dah canggih, mesti dah boleh beritahu. Travel mesti dah booking awalnya, insya-Allah. Okey. Jadi nama Mekah, nama hotel di Mekah dan juga di Madinah. Lepas tu kita pun boleh tanya juga. Kita pun kena ambil tahu sikit lah apa kemudahan yang disediakan. Saya nak beritahu tuan-tuan dan puan lah sebenarnya. Hotel kat Malaysia ni 3 bintang tak sama dengan hotel 3 bintang kat sana. Janganlah kita bayangkan hotel 3 bintang kat sini sama macam tak ada. Kalau di sana hotel 3 bintang, kemudahan untuk nak buat air panas dalam bilik tu tak ada. Lepas tu dia tak adalah macam ada sediakan kopi lah, tea lah dalam bilik tu, tak ada tuan-tuan. Tapi kalau 5 bintang insya-Allah ada, sama macam Malaysia. Sama macam Malaysia, dia ada jar, kettle untuk kita nak panaskan air. Jadi biasanya kalau nak buat air panas tu memang kena masa makan lah. Masa makan dia orang sediakan air panas, so kita kena bawa termus lah. Tapi dia dah teruk. Tak dah teruk. Cuma ada beberapa kelebihan yang ada hotel di Malaysia, dia tak ada. Tapi biliknya okey, boleh tidur, tak ada masalah. Tak adalah sampai apa bangunan tu ditahan dengan apa kayu ke, tak ada. Bukan teruk je tu. Tuan-tuan kalau pergi sana, yang bagi yang belum pernah pergi, kita peranjat kita tengok canggihnya Mekah Madinah tu. Okey, jadi kemudahan yang disediakan tu kita boleh ambil tahu sikit-sikit lah. Bukan apa, untuk persiapan kita. Mungkin kalau mak kita bawa mak suka minum air panas, so kita bolehlah kita berkhidmat dengan lebih untuk mak dan ayah kita kan. Inilah kali pertama nak pergi ke, atau pernah pergi banyak kali pun tak ada masalah. Cumanya kita dapat khidmat lebih lah. Okay, mak kita suka minum air panas, anak kita nak buat susu, so kita kena tengok hotel mana. Jadi kalau tak ada, kita sediakan. Kita dah prepare macam mana. Baik. Okey, untuk yang keenam, yang terakhir sekali, dan tentang makan lah. Okey, makan di hotel. Makan di hotel ni pula. Yang baik-baik ni penting tau. Makan di hotel ni pula pun ada membezakan harga package. Kadang-kadang di Mekah dan Madinah ni biasanya ada 2 jenis buffet. Satu international buffet, satu Asian buffet. Tapi ini hotel 4 dengan 5 bintang lah. Dan ada juga kata tu B&B. B&B tu apa pula? B&B tu maknanya macam nama kereta pula. Bed and breakfast. Maknanya dia ada sarapan pagi je. Ada juga yang bilik sahaja. Breakfast tak ada, apa pun tak ada. So semuanya kita kena sendiri. Okey, jadi kat situ pun ada beza harga juga. Jadi kadang-kadang ada orang, saya tak nak makan lah, nanti saya cari makan sendiri. Okey, untuk orang yang dah biasa pergi tak ada masalah. Untuk orang yang memang nak senang nak cari-cari makan, tak ada masalah. Tapi kalau kita tak biasa pergi, kita nak cari makan, nak pergi uruskan sarapan pagi kita sendiri, maka kadang-kadang agak menyulitkan keadaan juga ya. Kadang-kadang mak-mak pengalaman saya menyantuni apa ni para duyufur rahman ni, ada yang memang nak pergi mana changer pun tak tahu, nak pergi ni pun tak tahu, semua tak tahu. Jadi agak sulit, kesian kalau kita biarkan mak ayah kita pergi dalam keadaan ambil package yang seolah-olah mereka itu amat mahir dalam ruang lingkup Mekah Madinah. Kesian tak Jadi adalah lebih baik kita ambil tahu dulu. Okey, kalau macam apa beza international buffet dengan Asian buffet. Kalau international buffet ni dia adalah international buffet, juadahnya tu bukan masakan Malaysia, bukan masakan timur lah, kita Asia lah maknanya. Jadi makanannya banyak dan dah mahal biasanya. Okay, kalau Asian buffet ni biasanya hotel, pihak hotel dia akan sediakan satu ruang lain yang buffet lain untuk orang Asia. Menunya menu Asia dan biasanya tak banyak. Setakat ada nasi, ada lauk sikit, ada sayur, ada air. Macam kita makan kat Malaysia lah. Ya, macam gitu. Tapi makannya di hotel. Jadi kat situ dia akan bagi kita satu variation yang mana kita dapatlah duduk dekat hotel mahal sikit, 5 bintang, dekat, selesa, dan makan pun insya-Allah lah ada dalam hotel. Ada dalam hotel dan insya-Allah lah kita pun bukan nak bermewah-mewah sangat kan. Makan di sana asalkan kita dapat makan alas perut, bagi kita tenaga untuk kita ibadah insya-Allah. Dan kita tak bolehlah macam nak jangkakan makanan tu sama macam kat Malaysia. Memang kadang-kadang jadi isu juga, saya faham, tapi itu macam luar bidang kuasa kita kadang-kadang. Sebab tukang masaknya bukan orang kita. Dia punya bahan-bahan, rencah-rencah dia tu manalah sama dengan kita. Tapi saya cakap terang tuan-tuan dan perempuan, beberapa tahun akhir ni, lebih kurang 3 atau 4 tahun ni, keadaan dah berubah dengan 10 tahun dulu sampai memang tak boleh. Mereka juga telah mahir cuba adjust ikut selera kita. Jadi insya-Allah jangan risau. Macam promosi yang cakap tadi, ada hotel 5 bintang yang package-nya tak ada makan pun. Ada juga yang travel makannya di pack food bawa atas, ataupun ada juga yang travel makan ambil kupon ambil kat restoran sekian. Jadi dia ada pelbagai. Jadi itu benda kena tahu. Dan kalau hotel 3 bintang pula, mereka boleh susun catering mereka sendiri. Dan juga ni ada kelebihan juga kadang-kadang itu antara kelebihannya kalau 3 bintang. Tapi saya rasa semua travel dia mengambil usaha lah untuk menyediakan juga. Kadang-kadang terbaik, macam contoh macam ada yang ada hotel memang kita dia tak benarkan outside food. So memang kita tak boleh nak buat naik makan. Jadi kita kena bungkus. Kadang-kadang memang ada hotelnya dia tak ada provide tempat-tempat nak makan ni, dia tak ada. Memang hotel tu tak ada. Jadi kadang-kadang yalah kena faham beribu berjuta orang nak pergi buat umrah Jadi hotel-hotel di Mekah sana tu berbeza-beza kategorinya. Kadang-kadang tak boleh nak menampung semua keperluan yang ada. Kadang-kadang ni ada kelemahan dia, ada kelebihan dia. Jadi kita kena berlapang dada dan memilih package yang sesuai dengan kita. Yang pentingnya kita tahu package tu macam ni, macam ni, macam ni. Kalau makanlah tu jadi masalah besar, maka tolong tengok aspek makan tu. Jadi kita sesuaikan dengan keadaan kita. Yang pentingnya, yang utamanya adalah kita nak pergi menunaikan ibadah. Jangan sampai kadang-kadang kita nak pergi buat ibadah ni, tapi hal yang remeh-remeh temeh ni menjadikan kita banyak buat dosa kering Contohnya lah macam kadang-kadang disebabkan kita tak tengok aspek-aspek ni, kadang-kadang kita tertinggal salah satu point. Jadi kat sana kita dah tak dapat nak adjust Jadi bila sampai di sana kita macam ada rasa benda-benda yang tak puas hati Jadi kita nak elakkan benda-benda macam ni. Kami berkongsi tips hari ini supaya kita boleh membuat persediaan yang sesuai dengan pakej yang kita dah daftar. Jadi Rosna, Puan Rosna rindunya nak kesana lagi dengan KJT. Memang terbaik, terima kasih kerana guna khidmat kita. Terima kasih juga Ustaz Alim Shah dan juga beberapa asatizah dan musyrif kita yang online tadi. Tak sempat saya baca laju sangat komen. Dan juga Yati Ustaz tu pun tanya hotel Hilton roughly macam mana. Okey, saya jawab secara am saja. Dia ada beberapa. Ada Hilton Convention Center, ada Hilton Suite betul, ada juga Hilton Apartment yang mana dalamnya memuatkan lebih kurang 20 orang satu bilik, kongsi bilik air pun ada. Jadi disebabkan saya tidak pajak hotel Hilton, tetapi saya tahulah benda-benda tu. Jadi saya amat cadangkan kalau nak tanya tu, tanya dengan mereka yang apa ni ada pengalaman berdasarkan ilmu yang saya bagi tadi. Nak tanya tadi macam mana, berapa katil, berapa orang duduk sebilik, makannya di mana. Jadi ilmu saya dah bagi, jadi boleh tanya mana-mana. Dan insyaAllah kalau nak gasak kami dengan soalan-soalan ni, kami bersedia tunggu anda di Plaza Angsana insyaAllah. Jadi insyaAllah tadi Mudirah dah cerita panjang lebar tentang kaedah macam mana nak tengok hotel dan nak tengok flight. Dan benda-benda ni saya amat cadangkan, gunakan hak tuan-tuan dan puan sebagai pengguna. Bukan nak apa ni, saja-saja nak gasak travel, tapi sekurangnya kita tahu apa hak kita, apa yang patut, apa yang tak patut dan sebagainya. Pentingnya nak buat persiapan, terutamanya kalau yang bawa parent, bawa orang tua so kita nak sediakan yang terbaiklah layanan untuk mak dan ayah kita. Jadi bila sampai di sana, tak adalah kita macam terperanjat kan. Ni tak ada, ni tak ada. So saya berniat, kami di Kembar Umrah JDT ni berniat untuk berkongsi berkongsi. Dan jadi bila dengan ilmu yang kami bagi ni, tuan-tuan lebih berhati-hati dan lebih, kata orang tu, lebih peka. Macam mana kita nak tahu benda-benda macam tu supaya kita tak nak ditipu. Sebab banyak sangat kadang-kadang saya dapat aduan daripada jemaah, dia bercerita tentang pengalaman umrah dia. Saya rasa macam teruja lah untuk berkongsi benda-benda macam ini supaya semua orang dapat memilih pakej yang sesuai, yang sesuai dengan keadaan masing-masing lah. Macam tu. Jadi itu saja untuk petang ni. Jadi insyaAllah saya juga doakan, kita sama-sama doakan beberapa hari lagi hari wukuf sahabat-sahabat kita yang telah berlepas untuk mengerjakan ibadah haji, agar mendapat haji yang mabrur insyaAllah. Dan juga kita-kita yang menonton dan juga mereka yang bakal menonton ni, didoakan juga mudah-mudahan bagi mereka yang pertama kali atau nak pergi umrah lagi sekali, mudah-mudahan direzekikan segala kemudahan dan keperluan nak pergi itu Allah mudahkan insya-Allah, dan juga mendapat umrah yang makbul insya-Allah. Jadi insya-Allah tadi haji yang ni umrah pula. Kalau haji mabrur, kalau umrahnya makbul. Jadi insya-Allah kalau ada lagi yang tuan-tuan dan puan-puan perlu tahu, PM kami, apa-apa topik akan datang insya-Allah. Kami bersiaran setiap Selasa dan Khamis untuk tips-tips umrah, dan juga minggu depan special slot Selasa kita cerita tentang raya haji bersama ketua musyrif kita insya-Allah. Cik Mota, anda dah lama geram kat spek mata Mudir. Inilah kalau yang panggil ni spek mata apa, Esromaino. Macam-macam lah. Jadi insya-Allah kita akan jumpa orang Kota Tinggi. Jangan lupa Sabtu ni kita khusus go umrah di sana, dan juga bertempat minggu seterusnya. Jadi jangan lupa teruskan bersama kami di Kembar Umrah JDT untuk mendapatkan tips-tips dan juga pelbagai highlight tentang dua tanah suci insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Muhammad Firdaus Salim, Kembar Umrah JDT, Syah Alam, Malaysia.